Salam sejahtera Malaysia. Info hari ini, Esi Mizal dan isteri hadiahkan anak kereta mewah sempena hari jadi ke-18. Perkongsian pengacara terkenal Dato' Esi Mizal dan isterinya Datin Emilia Rosnaida menjadi perhatian ramai apabila memuat naik video kejutan buat anak bujang mereka, Muhammad Rif Damien. Menerusi video itu, Esi Mizal dan isteri menghadiahkan sebuah kereta mewah Mercedes-Benz sempena ulang tahun kelahiran Damien yang ke-18. Melihatkan pada video itu, Damien dilihat membelek kereta miliknya yang dihiasi ribbon seakan tidak percaya serta gembira dengan hadiah yang diterimanya itu. Di akhir video itu, turut kedengaran Emilia menitipkan pesanan kepada anaknya itu untuk belajar bersungguh-sungguh. Perkongsian video itu mendapat berbagai reaksi daripada rakan artis dan netizen yang mengucapkan tahniah kepada Damien serta berharap dapat berbakti kepada ibu bapanya. Sekian info hari ini. Terima kasih.